dasar wanita Terengganu dalam fasa akhir. Kerajaan negeri kini berada dalam fasa akhir merangka dasar wanita negeri Terengganu. Dasar berkenaan akan menjadi panduan untuk melahirkan wanita berilmu yang mampu memacu keluarga, masyarakat dan pentadbiran negeri. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Wanita Terengganu Zuraida Maknor berkata, analisis semula dan persiapan sedang giat dijalankan bagi memastikan panduan tersebut bertepatan dengan Pelan Induk Strategi Terengganu Sejahtera PITAS. Dasar ini sebenarnya kami perjuangkan tentang macam mana tentang kebajikan dan tentang juga macam mana wanita sebagai dan mempunyai kelayakan sebagai pembuat dasar ataupun sebagai orang yang penting dalam pihak kerajaan, pentadbiran, dan juga kita boleh menengahkan bakat dan potensi wanita untuk sama-sama membantu agensi kerajaan, membantu pihak kerajaan dalam pelbagai sektor. Dan juga antara objektif utama dasar wanita ini, macam saya sebut tadi, kita nak wanita Terengganu terbang ilmu. Jadi ilmu menjadi benteng kepada wanita Terengganu, di mana kita akan pelbagaikan program-program yang berbentuk ilmu, memberi ilmu kepada mereka, dan khususnya juga kita fokuskan kepada pembangunan ibu tunggal, pembangunan kanak-kanak, dan juga macam mana kita nak ada satu kaedah lah dalam kita nak melestarikan pembangunan keluarga. Beliau berkata demikian selepas program Bulan Dakwah 2020, bicara dakwah Rasulullah fi keluarga surgawi di Kompleks Ibu Tunggal Cendering. Mengulas lanjut tentang pelaksanaan dasar tersebut, beliau berkata langkah dokumentasi dan pembukuan akan dibuat untuk disalurkan kepada pelbagai peringkat dan agensi kerajaan.